Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ni kita nak unboxing. Okay, baru kita baru dapat satu packing. Kan dapat lah kan, kita nak upgrade. Tapi kita beli. So kalau korang tengok dari sini, nampak lah lambang seperti biasa lah. Okay, so kita akan box. Kita akan tengok apa benda barang dalam ni. Okay. Okay, so orang nampak lah. Alright. Predator. Okay, so ni bag. So kalau tengok bag macam ni, korang faham lah kenapa yang kita akan buka bawah ni. Okay, so kita proceed dengan bawah. Okay, so seal box. Alright, kat sini seal box. Okay, so ini Nitro 5. Okay, so sebelum kita unboxing, kita akan tengok kotak dia dulu, apa yang ada dia tulis. So dekat sini, okay, hanya di sebelah sini. Alright, so kalau kita tengok dekat sini, model dia okey, AN51544, so siri 4, R1AZ, okey, obsidian black. Alright, so spek dia yang ni Ryzen 7, okey, lepas tu 15.6 GTX 1650, 8GB RAM, 512 SSD. Okey, so itu spek dia. So kita akan buka kotak ni. Alright, sebab dia datang seal box, so kita akan tengok lah apa yang dia bagi. So kita tak beli, kita akan tengok pada yang ni. So first, kotak hitam ni. So kotak hitam ni power adapter lah. Okay, power adapter. Alright, so kat sini ini komputer. Okay, alright, HDD upgrade cable. Okay, so dia orang bagi siap kalau korang nak upgrade. Alright, kemudian ini buku dia. Okey, manual. Alright, quick guide, Nitro. Lepas tu dia ada bagi siri lah, 44, 55, 52. So buku ni tengok yang mana yang korang beli, 52, 55 dengan 44 akan dapat buku yang sama lah. Sebab dia dah tulis kat sini. Selalunya yang membezakan dia ni CPU dia, kata apa, motherboard dia mungkin sama, tapi yang lain dia mungkin daripada segi grafik. Okay, grafik card dengan storage lah. Okay, RAM. So dia orang tukar tu dah jadi siri lain. Alright, so yang ni siri 44. Okay, so kat belakang ni, okay, dia ada bagi, dia tahu siap. Nampak? Alright, okay, Team Evolve Battle, wanna win? Join us at planet9.gg. So yang ni dia orang bagi sekali lah ni. Ni nampak macam stiker. Okay, ya, yeah, stiker. So korang boleh gunakan lah untuk lekat. Kemudian yang ini, yang ini setup guide. So macam mana korang nak setup, korang boleh baca lah dalam buku ni. Okay, so complete dia bagi. Jadi korang kata tak reti lah apalah semua, semua ada dah dalam ni. Okay,
So kat sini dah ada using notebook for the first time. Macam mana korang nak start up permulaan. Okay, kemudian start up with Windows 10. Okay, so di belakang ni hanya tulisan je yang lain. Alright. Okay, so yang kat sini kita ada tulisan bahasa Inggeris dan Cina lah. Okay. Okay. Itu je dia ada tulis. Alright. So kita tak pergi. Okay, so kita tengok ini. Our main character. Okay, made by 100% recycled LDPE. Okay, yang ni memang recycled 100% lah. Alright. Oh, quite nice lah dia bagi sarung macam ni. So korang boleh guna lah untuk korang nak simpan laptop. Okay, ini dia our main character. Alright. So kalau kita tengok daripada sini, okay, daripada segi design ni korang nampak, so sini dengan sini, sini dia ada sedikit texture lah. Alright, untuk dia nak buat design bagi nampak gaming punya spek. Okay, so ini laptop gaming yang budget lah. Korang yang ingat kata yang ni yang mahal, yang budget je ni. Okay, untuk Acer punya. Okay, so sini seperti biasalah Acer. Tapi kalau tak silap abang, untuk yang model Nitro ni, okay, sebelum ni, right, dia ada lambang tau. Lambang Predator. Tapi dia lebih kepada macam lambang yang dilekatkan lah. Dia lekat je atas ni, Predator. Okay, so okay, di sebelah sini dia ada connection 3.0. Okay, nampak. Alright, kemudian audio jack ada di sebelah sini juga. Okay, so di sebelah sini type C. Okay, connector type C. Lepas tu 3.0 HDMI. Okay, so kalau bila kita sebut Acer, okay, Acer ni dia tak pernah lari dengan orang kata apa, warna. Okay, dia orang ni cukup pandai lah nak main warna ni. Seperti sini. Okay, so warna sini nampak lebih futuristik lah kita panggil. Macam sport car punya design. Termasuk bawah. Okay, korang tengok bawah punya design. Okay, so dia nampak ni. Cuma dekat sini dia punya power ni duduk kat tepi ni. Okay, duduk kat belakang ni. So dia juga sunyi lah sorang-sorang dia. Okay, so cooler ada dua. Alright, so design ni memang nampak menarik lah. Okay, so kita akan tengok dalam. Okay, so ada satu lagi memo. Okay. Alright. So dekat sini your notebook or tablet is plugged into the AC power supply to activate the power before you turn it on for the first time. The first time startup and startup your operating may take up to 30 minutes. Please be patient during the process to ensure that your notebook or tablet function normally. Do not power off your notebook or tablet during the startup or setup process. Okay, so kita tak boleh nak cuba kat korang lah. Alright, sebab korang tengok ni, kita unbox benda yang daripada kotak. Okay, so kita kena tunggu 30 minit dan dia kena gunakan power supply untuk on first time lah. Okay, so nanti kita akan buat review komponen dalam. Cuma kat sini kita akan tunjuk dulu lah. Okay, so kat sini tag. Alright, AMD Ryzen 7 4000. Okay, series. Kemudian NVIDIA GeForce GTX. Okay, tujuan abang ambil laptop ni, satu, kita abang ni banyak buat editing. Di mana kita nak buat editing untuk videonya korang tengok sekarang ni lah. Okay, so Nitro 5. Okay, HDD, SSD. Okay, narrow bezel. Okay, narrow bezel di sini. Alright, frame ni. Okay, Ethernet, Wi-Fi 6. Okay, Nitro Sense, Cool Boost, HDMI port, Immerse Gaming Audio. So abang tak main game.
Laptop ni beli bukan untuk main game lah. Okay, kita lebih kepada editing. Alright, sebab abang banyak gunakan Adobe Photoshop. Okay, kemudian After Effects, Camtasia, okay, Adobe Premiere. Okay, so kita kena guna laptop speknya macam ni lah. Sebab dia datang yang ni 8 core. Okay, spek ni 8 core Ryzen 7 4000 series dan 8 core. Okay, so dia punya memory RAM dia boleh up sampai 32. Itu kita ambil, tapi abangnya tak up lah. Alright, dan kalau up lagi mahal, so kita tak up. Okay, so seperti mana korang nampak keyboard. Okay, so kali ni dia datang berbeza. Kalau daripada segi video sekarang ni korang tengok, nampak betul dia lain. Okay, so sekarang ni dia datang bahagian bawah ni berwarna putih. So difahamkan sekarang ni dia datang RGB dia 4 color. Okay, macam ni, macam ni dan macam ni. Okay, so dia berlainan lah. Jadi RGB tu akan berwarna dekat sini lah, yang keyboard yang warna putih ni. Kalau korang nampak, okay, so tepi ni ada warna putih. Jadi bila korang letak set dia punya color apa semua, dia akan keluar kat tepi ni lah. So benda tu tak penting bagi abang. Okay, yang nice bila kita tengok dalam recording ni, korang memang nampak jelas. Okay, yang ni semua ni untuk gaming punya orang. Okay, controller punya orang. So yang ni abang tak tahu apa benda, nanti kita akan review secara penuh. Okay, kemudian dia punya screen ni adalah 144Hz. Okay, 144Hz Full HD. Okay, quite nice lah. Nah, nanti kita akan tengok macam mana dia punya kamera depan function, macam mana dia punya mic, macam mana supaya korang boleh nampak sendiri dengan lebih jelas. Okay, so cukup dulu untuk setakat ni unboxing kita. Kita jumpa lagi untuk next, di mana abang tengah buat untuk unboxing earphone gaming. Ada dua, iaitu Razer Hammerhead V2 dengan Plexton G30. So korang nantikan video tu. Alright, so assalamualaikum.